lepas iaitu tahun 2024 genap 20 tahun kes pembunuhan beramai-ramai paling ngeri dalam sejarah California. Masa tu tahun 2004 seluruh rakyat Amerika ni tengah sibuk follow kes bunuh Scott. Pada masa tu dia tengah bunuh isteri dia yang tengah mengandung. Pihak media pun siang malam update pasal perkembangan kes. Sampaikan rakyat diorang ni pergi kerja pun bukan nak bekerja sangat pun tapi lebih kepada nak bergosip pasal kes ni. Pendek cerita kes ni memang sangat viral lah pada masa tu. Tapi pada masa yang sama ada lagi satu kes bunuh yang terjadi. Kes ni pun sama, viral juga dekat sana Sekarang ni ada 2 kes pembunuhan yang menggemparkan California Satu kes pun belum lagi settle, sekarang ni ada pula kes baru. Apa yang pelik dekat sini kenapa pihak media tak nak bagi perhatian dekat kes yang kedua ni? Macam biasalah diorang ni kan agak resis, jadi kes kedua ni melibatkan orang yang berkulit hitam. So, tak pelik lah kalau berita diorang ni memang bias So, untuk hari ni Nina nak cover pasal kes yang kedua ni. Kes ni dikenali sebagai kes Marcus Vassell. Satu nama yang kalau orang dengar, orang tak boleh nak imagine tau macam mana ngerinya kes ni. Kisah dia ni tentang Marcus yang control family dia sampai kan berakhir dengan sebuah tragedi. Apa yang Nina cakap, kes ni memang sangat gila, disturbing dan ada kaitan dengan sumbang mahram. Makin dalam kita selam ke dalam cerita ni, makin dark guys. So korang dah ready ke belum nak dengar cerita hari ni? And so without wasting any time, let's get started. 12 Mac 2004, polis dapat satu call dari sebuah rumah yang terletak di Fresno mengatakan dekat rumah tu ada pergaduhan besar pasal nak rebut penjagaan anak. Bila polis sampai dekat sana diorang nampak Ruby dan juga Sofina tengah tunggu dekat luar rumah bersama dengan beberapa ahli keluarga yang lain. Masing-masing panik, ada yang menangis dan ada yang menjerit-jerit cakap yang anak-anak diorang ni tengah kurung dekat dalam rumah tu. Jadi bila diorang nampak je polis, diorang cakap, Encik, Encik, tolong kami anak-anak kami ni semua ada dalam rumah tu. Diorang dalam bahaya tolonglah kami. Polis pun tanyalah siapa yang pegang budak-budak tu sekarang ni. Semua orang tunjuk dekat rumah tu dan sebut nama Marcus Wesson Dekat pintu rumah tu ada seorang lelaki ni tengah berdiri. Diorang cakap dekat polis kalau polis lambat, Marcus akan cederakan anak-anak diorang semua. Polis dengan beraninya pun cubalah datang dekat dengan Marcus. Tapi diorang still berhati-hatilah sebab lelaki ni berbahaya. Dari jauh boleh nampaklah yang dia ni seorang lelaki yang berbadan besar, badan dia kuat. Umur dia pun nampak macam dah tua sikit, berubah dan rambut dia ni jenis dreadlocks panjang sampai ke pinggang. Dekat depan rumah dia tu memang dah huru-hara dah. Ada yang menjerit-jerit mencarut itu ni tapi si Marcus ni masih lagi steady dan cool tau. Pada masa tu polis ni tak ada waran so tak ada sebab belah diorang ni nak terjah ke dalam rumah tu polis cuma boleh cakap boleh tak lepaskan anak-anak tu dekat mak diorang ni Marcus bila dengar permintaan polis tu dia pun tersenyum sikit dan dia cakap boleh tapi biar saya ucapkan selamat tinggal dulu. Tak sempat polis nak cakap apa-apa tiba-tiba Marcus hempas pintu rumah kuat gila Masa itulah Ruby dan juga Sofina dah terjerit melolong Sambil cakap yang dia nak bunuh anak kami Dalam ramai-ramai yang berdiri dekat luar tu kan Ada seorang anak lelaki Marcus Anak dia ni dah lari awal dan berjaya keluar dari rumah tu Sebelum dia pun terperangkap So anak Marcus ni datang dekat dengan polis dan cakap Cik, ayah saya ni ada pistol Polis pun tak tunggu lama dan terus cerit Semua orang berlindung sekarang Pada masa yang sama ni juga, polis telah panggil SWAT untuk minta bantuan Tapi semuanya dah terlambat Dekat sini, cerita ni jadi agak bercelaru sikit sebab tak tahu mana satu yang betul ada yang kata polis ni berdiri dan tunggu sampai bantuan datang. Masa ni diorang tunggu hampir sejam setengah tau. Polis langsung tak buat apa-apa. Diorang just stand by je. Ada jiran pula cakap sepanjang sejam setengah tu kan diorang ni terdengar bunyi tembakan. Ada yang kata yang diorang ni cuma dengar empat das tembakan je. Ada juga yang kata diorang dengar bunyi tembakan ni non-stop bunyi macam letupan dan juga jeritan orang perempuan. Tapi bila polis dituduh kenapa tak buat apa-apa pada masa tu? Diorang cakap yang diorang ni tak ada waran jadi diorang tak ada bukti apa-apa Diorang cuma dengar cerita dari Ruby dan Sofina Pasal anak-anak diorang ni kena tahan dalam rumah tu So polis ni kata yang diorang ni tak cukup alasan lah nak pecah masuk ke dalam rumah tu Pelik kan kalau dah sampai tahap macam ni sekali pun Polis berdiam je. So polis pada masa tu cuma tunggu je lah macam tunggu negara. Sampailah pintu depan rumah tu dibuka semula oleh Marcus. Kali ni baju dia ni dah penuh dengan kesan darah. Masa ni kalau pihak polis nak bertindak pun memang dah terlambat. Suat pun tak sampai-sampai lagi. Bila polis tadi tu baru datang diorang punya waras, diorang pun barulah terkam ke arah Marcus dan tangkap dia. Ada sebagian polis yang lain telah masuk ke dalam rumah dia dan kali ni diorang dah ada warrant nak pecah masuk. Apa yang polis jumpa pada hari tu Nina yakin diorang tak kalu lupa sepanjang hayat orang. Masa polis masuk je ke dalam rumah tu, orang nampak ada longgokkan mayat. Darah pula sangatlah banyak sampai kan dah bertakung dekat atas lantai. Badan mangsa-mangsa ni semuanya masih lagi hangat dan orang ni semuanya budak-budak guys. Orang semua telah ditembak dekat bahagian mata. Keadaan mangsa-mangsa semua tu bergelimpangan sana sini dan ada yang bersandar antara satu sama lain. Polis pada masa tu memang tak boleh nak sentuh apa-apalah. Diorang kena tunggu sampailah tempat kejadian tu selesai disiasat. Kemudian mangsa-mangsa ni telah pun dikenal pasti identiti diorang. Semuanya ada 9 orang dan diorang ni semuanya ahli keluarga Marcus. Mangsa tadi adalah Sabrina 25 tahun, anak Marcus, Elizabeth 17 tahun, anak dia juga Isabel, 8 tahun anak perempuan dia tapi merangkap cucu dia juga Aviv, 7 tahun anak perempuan dia tapi juga anak sedara dia Jonathan, 7 tahun anak lelaki dia tapi juga anak sedara dia Ethan, 4 tahun anak lelaki dia tapi juga anak sedara Sedunia, setahun anak perempuan Marcus tapi juga cucu dia sendiri Marcia, setahun anak lelaki merangkap cucu Marcus dan Jewa setahun yang juga anak perempuan dia tapi juga cucu dia sendiri. Korang mesti dah pelik kan kenapa huru hara sangat status mangsa-mangsa ni dengan Marcus? Dia orang ni anak dia ke cucu dia ke apa benda sebenarnya? Kalau korang nak tahu sebenarnya dia orang ni sebuah keluarga yang buat sumbang mahram. Marcus kahwin dan pada masa yang sama dia ada hubungan dengan anak-anak dia, cucu anak saudara sampailah hubungan tu jadi bercampur aduk macam rojak. Tu sebablah dia ada anak plus cucu pada masa yang sama. Semua tu keturunan dia walaupun berbeza status Korang faham tak? Ke korang pening? Tak pun korang buat-buat je lah faham Awal tu polis ni tak tahu lagi tahu siapa budak-budak ni dengan Marcus Apa pertalian diorang ni sebenarnya Bila forensik buat ujian DNA Barulah diorang tahu yang sebenarnya Marcus ni songsang So siapa sebenarnya lelaki gila ni? Marcus dilahirkan pada tahun 1946 di Kansas, Amerika. Dia ni anak sulung daripada empat adik-beradik dan dari kecil lagi zaman kanak-kanak Marcus ni dah ada tanda-tanda yang dia ni bakal sesat. Ini apa yang jiran-jiran dia dulu pernah kata lah. Ayah dia ni seorang pemabuk, baran, ganas dan tak pernah ada kerja tetap. So, ni kan keraplah berpindah dari satu negeri ke satu negeri yang lain dan takkan pernah menetap lama. Ada cerita yang mengatakan Marcus dengan adik-beradik dia pernah kena liwat dengan ayah diorang. Kakak Marcus sendiri dia pernah cakap bila ayah dia orang ni mabuk je, ayah dia orang suka peluk dan cium dia orang. So untuk elakkan terjadinya insiden kasih sayang yang tak diundang tu kan, dia orang ni kena bersembunyi sampai lah ayah dia orang ni sedar dari mabuk. seramai dapat bapak gila macam ni Duduk dalam rumah pun bukannya selamat Tapi jadi lelaki berbahaya So ayah diorang ni dikatakan telah lari bersama Dengan sepupu lelaki dia Dan mulakan hubungan sonsang Maksudnya diorang ni gay Hubungan sonsang ni kan terjalin selama 10 tahun Sampailah ayah diorang ni balik semula kepada mak orang. Masa dia kembali ni, dia nekatlah nak jadi ayah dan suami yang bertanggungjawab. Macam itulah konon-kononnya. So, lah yang fikir, perangai tak senonoh ayah dia inilah yang penyebab utama kenapa Marcus pun jadi gila. Dia rasa hubungan sesama ahli keluarga ni tak salah dan si ayah tadi tu ada cara special untuk sayang anak-anak dia. Mak Marcus ni pula dikatakan penganut ajaran 7 Day Adventist yang tegak. Setiap hari, dia akan buat kelas Bible dengan anak-anak dia. Lepas tu, kalau anak-anak dia ni ada buat salahkan, dia akan sebat dengan kabel elektrik. Mak dia ni pun sama naik juga ganas macam bapak dia orang ni. Walaupun family dia ni memang huru hara lah, adik-beradik Marcus cakap yang Marcus ni suka jadi preacher iaitu pendakwah. Kiranya pada zaman dia kecil-kecil dulu, dia suka main-main watak pendakwah. Tapi pada masa dia kecil-kecil ni, dia okey lagi. Belum nampak lah dia jadi gila ataupun ada tanda-tanda psycho. Mungkin disebabkan mak dia ni hari-hari buat kelas Bible tu kan. So dia pun mungkin nak jadi pendakwah jugalah macam mak dia. Sampailah dia umur 17 tahun, dia berhenti sekolah dan dia masuk tentera sebagai pembantu medik ataupun driver ambulans. Kemudian pada tahun 1968 semasa dia berusia 22 tahun dia kena buang dari tentera tak tahulah sebab apa. Tak lama lepas tu dia pun kahwinlah dengan Rosemary dan Rosemary ni 15 tahun lagi tua dari dia dan dah ada anak. Tapi lepas dia orang berkahwin akhirnya Rosemary pun telah melahirkan anak sorong dorang iaitu anak lelaki yang diberi nama sebagai Adele. Kalau korang ingat Marcus tatang anak lelaki dia ni macam tatang minyak yang penuh dan bagi perhatian sepenuhnya dekat dia korang salah. Marcus ni dia lagi fokus dekat anak tiri dia yang bernama Elizabeth yang berusia 8 tahun masa tu. Dia banyak habiskan masa dia bersama Elizabeth berbanding dengan anak kandung dia sendiri. Masa Elizabeth berusia 12 tahun, dia dah mula sentuh budak tu secara fizikal. Dia cakap dekat anak tiri dia yang Tuhan ada cakap dekat dia yang Elizabeth ni adalah isteri dia. Ha sudah. Dia bukan setakat cakap gitu je guys, tapi dia juga telah buat majlis perkahwinan dekat rumah dengan budak tu tau. Lepas tu dia tak bagi Elizabeth ni ke sekolah sebab dia nak homeschooling budak tu dengan cara dia sendiri. Dan pada masa ni juga Elizabeth telah disentuh ataupun dirosakkan oleh Marcus. Dia dah brainwash budak tu. Gila kan? 2 tahun kemudian semasa Elizabeth ni dah pengulsi 14 tahun, dia dah mengandung anak Marcus. Marcus pula pada masa tu dah berusia 27 tahun. Bila Elizabeth ni dah cukup syarat lah untuk kahwin Diorang pun berkahwin tak Bila Elizabeth berusia 26 tahun Dia dah lahirkan 10 orang anak Marcus Pada masa ni bermulalah komuniti Sumbang mahram macam ajaran sesat So pada masa ni masuklah pula Ruby dengan Sofina Yang buat report polis yang Nina cerita awal-awal tadi Diorang ni bukan anak Marcus Tapi diorang ni anak sedara Ataupun anak menakan Elizabeth Pada tahun 1989 macam tu Kakak Elizabeth ni bernama Rose Ada masalah ketagih dengan dadah So dia bagi 7 orang anak dia ni kepada Marcus dan Elizabeth untuk jaga So kalau nak dikira jumlah dia orang dengan anak Rose pada tahun tu dah jadi 14 orang. Pada masa ni jugalah Marcus ni mula menjadi-jadi. Dia buka setakat tabu benih dia dekat Elizabeth tapi dia juga memperanakkan 3 anak saudara Elizabeth iaitu Ruby, Safina dan juga Rosa. Marcus juga telah kahwin dengan 2 anak perempuan dia sendiri. So macam biasalah majlis perkahwinan tu akan dibuat dekat rumah dia sendiri. Lepas tu akan ada satu situasi di mana dia akan bawa pengantin dia ni ke bilik tidur, letak tangan yang dekat atas bible lepas tu diorang ni akan berikrar lepas tu diorang ni akan sebut i do so kalau ikut ajaran sesat dia ni Mangsa dia dah jadi isteri dia Dia lah yang jadi father Dia lah yang nikahkan diri dia sendiri Dengan mangsa Memang cuci betul eh perangai dia Macam kebanyakan ketua ajaran sesat yang lain Marcus ni bukan setakat brainwash Budak-budak ni je Tapi juga buatkan dia ni takut dengan dia So mudahlah mangsa ni nak ikut cakap dia Dan apa yang dia nak So sumbang mahram yang terjadi tu Boleh jadi disebabkan dia ni takut Dan percaya dengan kata-kata Marcus Family tu sendiri mengaku yang Marcus ni memang teringin nak jadi ketua ajaran sesat Yang terkenal macam David Koresh Nina dah pernah cerita kes ni setahun yang lepas jadi korang boleh search pengikut David Dias dikepung 51 hari oleh FBI so pada masa ni kes David ni memang tengah hangat masuk berita apa semua dan Marcus ni duduk melekat dekat depan TV dia siap cakap dengan family dia lelaki ni sama macam aku dia buat anak-anak untuk Tuhan korang boleh imagine tak kata-kata dia tu dijadikan orang perempuan dalam rumah dia tu sebagai kilang buat anak. Memang menunggang agama level kerajaan alam semesta betul lah dia. Lepas Marcus dah tengokkan apa yang terjadi dekat si David, Marcus ni pun benci polis. So dia pun buatlah perjanjian dengan family dia untuk membuat perjanjian bunuh diri. Dia kata kalau ada polis yang datang nak ambil anak-anak ataupun pisahkan family, si ibu kena bunuh anak-anak dan lepas tu ambil nyawa sendiri. Dia siap buat mesyuarat bulanan lagi untuk bincang details plan gila dia. Yang geram tu kan, dia suruh ahli keluarga dia je yang buat macam tu Part dia langsung dia tak mention dia nak kena buat apa Nina shock lah kan yang dia ni tak nak buat Tapi dia nak larikan diri je bila semua orang dah mati Lepas daripada perjanjian ni Diorang pun pindahlah ke Fresno Diorang ubah sebuah bangunan lama yang dah lama terbengkalai jadi sebuah rumah Awalnya bangunan ni adalah sebuah bangunan office tau Dan pada masa tu lah si Marcus ni telah beli 12 keranda Dan disimpan dalam rumah tu Macam ajaran-ajaran sesat yang lain Ahli-ahli dia memang dikawal sepenuhnya oleh ketua kultus So, semua orang perempuan kena pakai skirt panjang dan kepala diorang ni kena tutup dengan kait. Diorang ni juga dikendaki berjalan di belakang Marcus dan kena diam je bila berada dekat tempat awam. Kalau diorang cuba-cuba nak bercakap dengan sesiapa ataupun orang-orang dekat situ kan, diorang ni akan kena pukul. Bukan tu je, diorang juga telah dipisahkan dari abang-abang dan sepupu lelaki diorang, konon-kononnya nak elakkan perasaan intim tu datang. So Marcus je yang dibenarkan bersama dengan mangsa-mangsa yang perempuan ni. Rutin harian mangsa perempuan ni cuma jaga anak, bersihkan rumah dan juga masak. Dan kalau korang nak tahu, rumah yang diorang duduk tu bukan yang ada air ataupun elektrik selain kena kemas-kemas rumah diorang ni juga kena layan Marcus basuh rambut dia yang macam akar pokok ratu setahun tu garu perut dia dengan ketiak dia baik garu ketiak tu serius. Nina rasa macam nak muntah Marcus ni punya perangai dia bukan kisah pun kalau family ni tak ketat dia tetaplah akan pukul diorang memang itulah hobi dia kau takat kau kena kau melawan lagilah kau kena biasanya dia akan pukul diorang ni dengan kayu elektrik kayu batang pokok kayu baseball dan kadang-kadang dia tumbuk dengan tangan dia sendiri alasan dia pukul diorang ni semuanya merepek ada seorang anak dia tu kena pukul sebulan berturut-turut sebab apa? sebab dia curi satu sudu pinat bata je itu je tapi dia kena pukul tu selama 30 hari Sofina pernah cakap masa anak dia Jonathan yang mati pada hari kejadian tu lahir baru sebulan Marcus dah pukul budak tu sampai kaki dia berdarah nak tahu tak sebab apa dia mengamuk sebab budak tu menangis nonstop. Kau nak expect apa? Budak tu baru lahir sebulan kot Sumpah gila Makin cerita pasal dia Makin baran rasa Bila anak perempuan ni dah cecah umur 8 tahun kan Marcus akan buat sesuatu yang dipanggil sebagai loving Dia akan mula sentuh budak tu Bila budak tu tengah tidur pada waktu malam So dari sinilah akan bermula hubungan yang sonsang Dan dia akan rosakkan mangsa Lepas tu dia cakap yang benda ni akan ajar orang Macam mana nak jadi perempuan Semua keturunan dia ni homeschooling je Tak ada seorang pun pergi sekolah Diorang ni bukan belajar belajar macam dekat sekolah tapi diorang ni kena dengar ceramah gila dia yang bukan-bukan. Dia cakap dekat diorang ni yang dia adalah Tuhan dan dia jugalah vampire. Dan satu lagi kalau korang dah tahu, Marcus ni langsung tak kerja dan hidup dia orang semua ni cuma bergantung kepada bantuan kebajikan je. Dia kata buat apa dia nak kerja sebab dia kan ketua keluarga. Tapi hakikatnya duit bantuan tu bukanlah cukup pun nak tanggung semua orang dalam rumah tu. So anak-anak dia ni selalulah makan nasi kosong. Kadang, -kadang tu diorang ni akan kutip sisa makanan dalam tong sampah dekat belakang kedai. Kesian kan? Marcus pula langsung tak peduli. Dia boleh makan apa je yang dia Masa dia kena tangkap dulu dengan polis ni, berat dia 139 kilo tau. Punyalah gemuk macam ayam daging, badan dia ni besar sangat sampai kan polis kena pasang tiga garis sekaligus sebab tangan dia ni tak boleh rapat ke belakang Nina bukanlah nak shaming dia tapi disebabkan perangai dia yang jijik ni kan macam tak boleh tahan dah mula keluarga Marcus ni boleh dikatakan hidup macam merempat tau diorang orang ni tak ada markas besar tau untuk semua orang ada yang tidur dekat dalam rumah buruk ada yang tidur atas bot dan ada yang tidur dekat kemah tentera yang telah ditinggalkan dalam hutan tapi sekalipun jabatan kebajikan ni tak pernah pun datang check dia orang walaupun dia orang ni dapat duit bantuan sampailah pada satu hari tu Sofina dengan Ruby ni nekatlah nak ubah hidup dia orang dia orang tak lari dari rumah tu tapi dia orang cakap break up Marcus yang diorang nak keluar dan peliknya Marcus ni bagi tapi ada syarat anak-anak kena tinggal dengan dia maksudnya Sofina kena tinggalkan Jonathan dan Ruby pula kena tinggalkan Navi disebabkan terlalu desperate nak keluar jadi diorang pun ikutkan je bila diorang berdua dah keluar dari tempat neraka tu diorang berdua baru sedar yang selama ni diorang telah dipergunakan oleh Marcus apa yang Marcus buat selama ni semuanya salah dan juga kejam dan itulah yang membuatkan diorang ni kumpul semua ahli keluarga yang lain dan balik ke rumah tu pada 12 Mac 2004 ahli keluarga yang diorang kumpul ni bukan sebagian daripada incest Marcus lah isi diorang pada masa tu simple je selamatkan anak masing-masing tapi pada masa yang sama diorang ni dapat kabar lah yang mengatakan Marcus ni plan nak bawa semua orang ni pindah ke Washington State so diorang pun dekat lah yang diorang tak nak plan ni gagal dan diorang takkan biarkan Marcus bawa semua orang dalam buku dua petang macam tu Sofina dengan Ruby pun masuklah ke dalam rumah dan tarik anak dia orang ni keluar. Safina cakap dekat Marcus yang dia nak bawa anak dia tapi si Rosa kakak dia orang ni tarik Jonathan dan bawa lari ke bilik belakang. Kalau korang nak tahu Rosa ni memang pengikut setia Marcus tau. Dalam bilik ni juga Sabrina iaitu anak Marcus dah kumpulkan budak-budak yang lain. Masa ni Marcus pun tolak Safina sampai dah keluar dari rumah dan dari situlah dia orang call polis dan berakhir dengan tragedi berdarah. So kita masuk pada hari perbicaraan selepas Marcus ni kena tangkap. Marcus ni kan memang benci dengan polis. So memang dari awal lagi dah huru-hara. Perbicaraan dia asyik delay sebab dia tak nak peguam yang disediakan dia nak hire lawyer dia sendiri, dia nak bayar dan dia kata dia tak nak lawyer free tahulah lepas tu sama ada dia nak bayar ke tak lawyer tu ataupun lawyer tu sendiri tak nak ambil kes dia, last last dia kena bela juga dengan public defender awal tu belagak tak nak ambil lawyer free nak ambil lawyer yang bayar tapi bila lawyer tu tarik diri, nak tak nak kau kena jugalah guna lawyer yang free tu pada 3 Mac 2005 barulah trial ini bermula, dia ada tuduh dengan 9 pertuduhan bunuh dan 14 pertuduhan rogol dan juga cabut. So ramailah ahli keluarga dia ni yang naik jadi saksi dan ada juga yang masih setia dengan dia. Anak lelaki dia cakap dia ayah saya dan dia juga lah Tuhan untuk saya. Saya memang takut sangat dengan dia. Masa saya kecil dulu saya tak boleh bercakap, saya terkencing dalam seluar dan saya tak boleh berjalan seminggu sebab kena belasah teruk. Masa dalam kot ni juga Marcus tak mengaku yang dia bersalah. Dia kata dia tak bunuh siapa pun dan yang buat semua tu adalah anak perempuan dia Sabrina. Sabrina lah yang bunuh adik-adik dia sendiri dan lepas tu dia ambil nyawa dia sendiri. Dia cakap semua yang terjadi tu sebab bahagian dari perjanjian yang diorang pernah deal dulu. Polis juga tak ada bukti nak nafikan cerita Marcus. Dekat pistol yang digunakan untuk tembak tu langsung tak ada cap jadi Marcus. Dan sebenarnya memang ada dekat situ dan pistol tu memang ada dekat bawah badan dia. Masa polis jumpa mayat dia dulu tu kan, mayat dia lah yang paling atas bertindih dengan mangsa-mangsa yang lain. Luka dekat kepala dia tu pun susah nak ditentukan sebab memang ditembak dari jarak yang dekat. Kemudian Tuan Sofina dengan Ruby pula bagi keterangan. Diorang kata Marcus ni memang kontrol family diorang ni gila-gila punya. Diorang juga ada cerita pak janjian bunuh diri tu tak Tapi mahkamah pun kena fikir dengan teliti Sebab boleh jadi Sabrina yang buat dan boleh jadi juga tak Berdasarkan sejarah kultus dekat negara dorang Biasanya ahli ni akan habiskan nyawa semua orang Dan lepas tu salahkan si mati Macam apa yang Marcus ni buat lah Dia akan salahkan anak dia yang mati Supaya dia bebas tuduhan Akhirnya mahkamah pun terpaksalah buat keputusan yang adil Tak kisahlah siapa pun yang tembak Tapi semuanya berpunca dari Marcus sendiri Kalau betul pun si Sabrina tu yang buat Tapi puncanya tetap dari Marcus Kemudian 27 Jun 2005, Marcus pun didapati bersalah. Dia telah dijatuhkan hukuman penjara 102 tahun untuk kes rogol. Untuk kes pembunuhan pula, Marcus dijatuhkan hukuman mati Lepas tu, dia pun telah dihantar ke penjara Quentin Prison iaitu sebuah penjara dead row paling besar dekat US Semua banduan dekat situ, semuanya tengah tunggu masa untuk mati je. Walaupun dia dijatuhkan hukuman mati, tapi dia tak dihukum pun tau sebabnya Gubernur California pada masa tu telah umumkan hukuman mati telah dimasukkan so Marcus ni terselamat tapi apa yang pasti hukuman penjara 102 tahun tu masih berjalan dan dia akan merapuk je lah dalam sel dia sampailah mati Korang ingat tak rosak kakak kepada Ruby dan juga Sofina? Anak dia pun mati dalam kejadian tu tak? Anak dia tu seorang umur 4 tahun dan seorang lagi umur setahun. Walaupun dia dah kena teruk macam tu, dia tetap cakap yang dia sayang Marcus dan Marcus tak bersalah. Korang bayangkanlah tahap brainwash dia tu macam mana. Dah tang-tang-tang si Marcus ni bersalah, dia tetap tak nampak. Isteri Marcus yang bernama Elizabeth sebenarnya masih lagi hidup bersama dengan anak-anak dorang. Dia juga diberi kaunseling dan terangkan dekat dia apa yang dia lalui ni salah dan dia dah kena brainwash. Pada tahun 2010 dulu, barulah Elizabeth dengan anak-anak dia buka cerita dekat media dia orang cerita macam mana dia orang hidup lepas Marcus ni tak ada. Dia orang cakap yang dia orang cuba untuk bangkit dan teruskan hidup. Tapi ramai tau yang salahkan Elizabeth ni sebab dia tak stop Marcus ni buat sumbang mahram. Nak-nak pula dia cakap yang dia tak tahu apa-apa. Lelaki lah orang marah dekat dia. Anak lelaki dia sendiri label dekat dia ni yang mak dia ni bodoh sampai tak perasan apa yang jadi dalam rumah tu. Anak Marcus yang lelaki ni cakap, dia orang langsung tak tahu adik-adik perempuan dia orang, sepupu dia orang yang kini cabut. Dia start curiga bila nampak dia orang ni pregnant. Dia orang ni memang tak tahu tahu apa-apa tau sebab dia orang memang dah diasingkan dari awal-awal oleh Marcus. Dan kalau korang nak tahu dalam sembilan orang mangsa yang mati hari itu hanya ada dua orang je anak Elizabeth sendiri. Yang lain tu semuanya hasil sumbang mahram dengan anak cucu dan anak saudara sendiri gila Dan satu lagi Elizabeth cakap yang dia menyesal sebab lari dari rumah tu semasa hari kejadian dan tak selamatkan anak-anak dia Masa polis datang dekat rumah tu tengah tunggu bantuan tu kan Elizabeth ni kata dia ada masuk ke dalam rumah senyap-senyap melalui pintu belakang Dia nampak yang Marcus ni tengah menutup sampai peluk anak perempuan dia yang bernama Elizabeth juga Lepas tu Marcus ni nampak Elizabeth dekat pintu Dia suruh Elizabeth ni masuk Elizabeth yang dekat pintu tu dah tak tunggu lama sebab dia kata cara Marcus ni panggil dia macam dia buat salah dan pada masa yang sama dia sempatlah berpandangan dengan anak dia dan dia Kata tatapan anak dia tu kan seolah-olah mengatakan yang semuanya dah terlambat Bila Marcus dah perasan dia dekat situ Panggil dia suruh masuk Elizabeth ni tak tunggu lama lah Dia pun terus lari keluar Dan sampai sekarang dia menyesal dan kejadian tu masih lagi terngiang-ngiang dalam kepala dia Rumah yang diorang duduk tu sebenarnya dah lama dikosongkan Dan sampai sekarang kawasan tu masih lagi kosong Tempat tu dah macam satu tapak yang menyeramkan Sampai kan orang tak berani nak sentuh, tak berani nak buat rumah dekat situ So ya, yeah, apa yang dibuat oleh Marcus ni memang susah nak dimaafkan Sebab perbuatan dia ni terlalu jijik Dia berselera dengan anak dia Dengan Cucu dia dengan anak sejarah Sampaikan status mangsa ni dengan dia tu Memang sangat complicated Tapi pendek cerita Semua ni adalah keturunan dia sendiri Wah, <tuh> memang gila lah Jadi guys, ni rasa sampai sini sajalah Cerita ni untuk hari ni Ni harap korang suka Kepada korang yang belum lagi subscribe channel ini, Jangan lupa untuk subscribe di bawah Turn on notification Dan ya, kita akan jumpa lagi di video yang seterusnya Bye bye Assalamualaikum